的你。 عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربي يسر ولا تعسر من بالخير ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المسور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا جاء من الله الا اليه اما <su67> بعد Sidang jemaah yang dimuliakan Allah SWT, para ejen-ejen kebenaran, pejuang-pejuang kebenaran, muslimin, muslimah, hadirin dan hadirat. Alhamdulillah, para tetamu-tetamu Allah Taala dalam majlis zikrullah secara majlis ilmu, secara maya ini. Mari kita niatkan dengan niat yang benar, kita nak menuntut ilmu mudah-mudahan. Walaupun kita berada dalam majlis kuliah pengajian online kita, tapi dengan niat yang benar, Allah terima amalan ini menjadi satu majlis ilmu walaupun secara online. InsyaAllah. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah ala kulli ni'mah. Pertama mula dan selama-lamanya benar-benar memuji Allah SWT dengan sebenar pujian. Akan atas segala kesempurnaan, segala kejadian, seluruhnya tuan-tuan. Sedang -tuan. jemaah yang mulia Allah Taala. Kafah keseluruhan. Alamin Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Alhamdulillah. Kita puji benar-benar akan keindahan, kesempurnaan, tiada cacat celah walaupun sebesar zarah. Di dalam setiap kejadian, alam semesta dan alam diri kita ini. Dua-duanya kena memuji-muji Allah SWT. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pada malam yang penuh barakah ni. Sayyidul Ayam, Yawmul Jum'ah. Penghulu bagi segala hari. Moga-moga kita semua berada dalam barokah Allah Ta'ala. Malam Jumaat, malam yang penuh kemuliaan. Yang mana antara amalan yang sangat dituntut adalah dengan Perbanyakkan selawat. Kata baginda Nabi SAW. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna nabi. Ya ayuhal amanu sallu alaihi wa sallimu selawat dan salam kata Tanjungan mulia Nabi Muhammad SAW. Pada malam yang penuh barokah ini, kita ahiyak, kita hidupkan malam ini dengan malam dengan amalan, dengan majlis ilmu, kemudian dengan salawat pada bagi Nabi SAW. Moga-moga ini sebagai tanda kita bersyukur pada Allah. Kita nak zahirkan ketaatan kita kepada Allah SWT. Nak tunjukkan kita ni benar-benar nak menjadi hamba yang taat pada Allah SWT. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua para jemaah sekalian, para ajin-ajin kebenaran. Sila sebarkan pejuang-pejuang. Upgrade, upgrade dah jadi pejuang kebenaran ai ni penyebab pejuang ni mempertahankan menyebarkan dia eh pejuang-pejuang kebenaran yang mana kenapa jadi pejuang kebenaran kerana mencari kebenaran dan nak mempertahankan kebenaran apa ciri kebenaran itu ketenangan orang yang berada dalam ke kebenaran itu bukannya mengaku dia benar tak guna mengaku benar kalau dia mengaku dia benar maka pengakuan itu masih belum diangkat sebab sekadar mengaku dengan lisan belum pasti tapi kalau pejuang kebenaran maka ciri yang paling utama bagi pejuang kebenaran itu adalah ketenangan. Terbit dari wajahnya, pergerakannya, perwatakannya, walaupun dikelilingi dengan permasalahan, tapi tenang di dalam berhadapan dengan setiap rancah ragam kehidupan. Itu pejuang kebenaran. Dia pejuang kebenaran itu bukan dengan mengaku dia betul benar. Tidak. Kalau mengaku diri benar, bermakna dia tidak benar sebenarnya. <tuh> dia tidak ada pengakuan begitu. Pejuang kebenaran ia akan menzahirkan ketenangan dalam setiap perkara. Marah apa yang Allah marah, suka apa yang Allah suka. Ha, itu dia. Marah apa yang Allah marah, suka apa yang Allah suka. Pada kemungkaran, pada penderhakaan, pada perkara-perkara yang melanggar aturan Allah Ta'ala, dia akan marah. Pada perkara yang benar-benar membawa kepada keredoan Allah, membawa kepada ketaatan, dia akan gembira dan suka. Seperti, contoh malam ni kita suka. Seronok sebab kita berada dalam ketaatan sebenarnya. Dia sudah macam ilmu, kita berada dalam suasana ketaatan. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Khair, terima kasih kepada yang baru menonton, baru mengikuti pengajian ini. Kita berada dalam pengajian online. Pengajian online adalah kitab Lisanul Haq, ini kalang-kalang kebenaran. Dan kita telah pun berbahas panjang tentang uh, hakikat kehidupan dan kita sambung dalam perbahasan Lisanul Haq kalang-kalang kebenaran. Dan terasnya masih membincangkan tentang kehidupan. Ya, sedang jemaah yang mulia ke Allah Ta'ala. Kita nak merungkai, nak memahami nak menghayati akan perkara-perkara yang menjadi penguat ataupun yang boleh menyempurnakan kehidupan itu. Kita tak nak kehidupan kita ini rosak. Sebab kehidupan ini adalah pembawa yang membawa amalan. Bila kata amalan yang banyak kemudian dibawa pada kehidupan yang rosak, maka amalan itu jadi amalan yang sia-sia. Ingat amalan tidak berdiri sendiri, dia tidak boleh bergerak sendiri. Amalan itu bergerak bersama dengan kehidupan. Bayangkan bagaimana kehidupan itu tidak dijaga dengan baik, tidak dikupas dengan baik, Maka amalan yang kita lakukan selama hari ini Selama hidup kita Akan jadi sia-sia Alhamdulillah Baik, bantu saya bakal lagi Bantu saya bakal lagi bersiap sedia kita Kita akan teruskan pengajian kita pada malam ini InsyaAllah Sediakan di anda semua Niat untuk mahu Untuk menuntut ilmu Kemahuan Minta izin pada Allah Ya Allah izinkan aku Ya Allah Untuk mempelajari ilmu kehidupan ini Agar kita tak nak terlibat dengan konflik kehidupan Tentuan silajimahimunikah Allah Ta'ala Siapa yang bersungguh-sungguh untuk menghayati memahami tentang kehidupan ini dia akan bebas daripada konflik kehidupan. Dia akan dibebaskan daripada fitnah kehidupan, mahya wal mamat. Bila kita bebas daripada fitnah kehidupan, insya-Allah kita akan bebas daripada fitnah kematian. Ini yang kita nak. Kita nak faham supaya kehidupan kita ini tersusun dan terarah, teratur dengan baik. Kita tidak mahu perwatakan saja nampak seperti seakan-akan orang yang wah, hebat dalam penampilan dalam percakapan nampak oh, hebat. Tapi dalam kehidupan dia, tidak seperti apa yang kita gambarkan. Tidak seperti bagaimana kehidupan yang didambakan oleh orang-orang yang mengharapkan. Yang, uh, dia panggil orang yang mendambakan ketenangan. Tapi dia tengok pada kehidupan, ah, tak sama. Bagaimana dia handle keluarga, bagaimana dia handle perniagaan dia, bagaimana dia handle diri dia sendiri, bagaimana dia handle keuangan. Macam-macam kehidupan, elemen-elemen dalam kehidupan itu. Kalau tidak digarapkan menjadi satu elemen yang tenang maka kehidupannya perlu ditafsir semula, dirungka semula. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau orang tanya ni apa pembawaan ini, pengajian apa ni? Kalau nyaman yang, yang baru, -baru ni kita nak memperhalusi pemak kita nak memahami dan menghayati kehidupan kita agar kehidupan ini menjadi satu bekas yang baik, yang cantik, yang elok, malah kehidupan yang terpuji, kehidupan yang high class. Bila kehidupan yang high class, maka amalannya akan amalan yang high class lah. Takkanlah kehidupan low class, amalan high class. Tak boleh. Takkanlah kehidupan high class, amalan low class. Tak boleh. Kehidupan dia high class, maka amalan pun high class. Barulah dia panggil sebati. Barulah sebati. Baik, jadi insyaAllah mari kita teruskan pengajian kita pada malam yang penuh barokah ni. InsyaAllah persiapkan diri kita. InsyaAllah mahukan diri untuk faham. Oh ya, yeah. saya nak kongsi sebelum kita teruskan pengajian insya-Allah. Benda ni yang saya nak kongsi dulu lupa-lupa je. Lupa. Malam ni insya-Allah ingat. Tuan-tuan sedang nyembah memuliakan Allah Taala. Ingat pun apabila terbaca balik petikan daripada Pak Sumit. Ha. Waliullah tu kan. Ha. Wah, wah, hebat kita. Nak ziarah tak dapat kalau Allah izinkan lagi tak apalah. Ni pun pula PKP pula ni. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad di Kedah kan PKPP. Baik. Dalam tulisannya kata dalam seorang sahabat tu lah dia pergi ziarah Pak Sumi Allah tabarakallah dia tulis saya baca saya terlintas saya baca saya tengok Pak Sumi kata apa kita dalam meminta kepada Allah ni ha, ni tajuk kita malam ni nanti kita sambut amanah ni dalam lisan ni. dia tulis apa paling penting adalah malu dalam meminta kepada Allah ketika nak minta kepada Allah kena malu ada sifat al hayat hayat malu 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 baik kita bila kata malu dengan Allah ni apa kata Pak Sumi kata dia kata malulah kita minta apa yang ada pada Allah tapi tak minta untuk mengenali Allah. Ha. Sedangkan semua benda kita kena minta kan. Tapi kita tak ada kesungguhan untuk minta kenal Allah. Dan ini saya nak nak lontarkan kepada semua yang menonton pada malam. Antara perkara yang satu ketika dulu tahun 2011 tuan-tuan. Eh? 2011 ni cerita lama ni. Eh? Datang satu azam dalam hati saya. Kan orang kata azam tahun baru, tahun baru kan. Yang saya tulis itu tahun baru hijrah. Ingat tahun 2011, tahun 1439 uh, tak silap. Bukan, bukan. Satu berapa dah. Lama dah. 2011 saya lupa. Saya kena tengok balik tarikhnya. Cuma apa yang saya tulis kat situ adalah datang satu kesedaran dan kemahuan yang mendalam. Nombor satu sekali nak dalam hidup ni waktu itu. Ma'rifatullah. Kenal Allah. Berapa ramai kita dalam ni yang sungguh-sungguh belajar nak kenal. Apatah lagi belajar nak kenal Allah. Ma'rifatullah satu badan ni dalam hidup ni nak minta ya Allah kena kenal kau ya. Aku aku nak kenal kau. Ha, minta tuan-tuan. Benda ni kena minta. Kalau tak minta tak dapat dah minta pula. Dia kena bersungguh minta. Dia tak ada dia boleh minta sekali. Minta paling tinggi tu. Sebab apa paling tinggi? Sebab kalau sekiranya kita dah mengenal. Maka dia akan menyebabkan seluruh permintaan kita itu berjalan serentak. Contoh kan, kalau kita dah kenal seseorang itu, maka apa saja hajat kita itu mudah ditunaikan. Kalau tak kenal tu jadi payah tu. Kalau kita nak jumpa ke seseorang tu mesti nak kena kenal dulu. Kan? jadi pada malam yang penuh barakah ni. Yaumul Jum'ah Sayyidul Ayam ni. Azamlah dalam diri. Untuk kenal lah. Ya Allah aku nak kenal. Sebab tu saya lontarkan doa. No ah dalam ilmiah dan dalam, dalam hikmahnya ya Allah kurniakan makrifatmu tu basirahmu pimpin aku dengan cahayamu ha tu bukan doa main-main tu ha. dia ada makna dalam sebenarnya apa hayati dia akan dapat dia akan rasai tak guna berdoa beramal solat apa tapi tidak sampai ke tahap nak kenal patutnya kita nak kenal yang bagi kita semua takkan tak nak kenal Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Dia nak minta kenal Allah Ta'ala. Ha? Jadi semuanya azam nak kenal Allah Ta'ala. Bila tak kenal maka tak cinta. Benar tu Raja Sarizal Tak kenal maka tak cinta. Ha? Dan wallahi hidup ni nak kenal Allah je sebenarnya. Dan itulah liya'rafun kata kata sahabat. Kata al-mufasirin liya'rafun illa liya'budun. Itu adalah liya'rafun ini nak kenal Allah. Kita hari ni jadi cacah membahu, hara, hidup porak-poranda sebab tak kenal lah. Kita kenal makhluk, kita kenal benda. Menyebabkan kita buat kerosakan yang begitu nyata. Allahu Akbar. Baik Azam, minta ya Allah. Hmm. Ya Ustaz, saya dulu jenuh nak faham kata guru-guru. Nak kenal Allah, kena diri jenuh. Lepas Ustaz jelaskan hal ni. Ha. Maknanya apa tu? Ha, Tuan Abdul Karim. Maknanya lepas, lepas diterangkan ni fahamlah. Alhamdulillah syukur. Syukur. Baik. Jadi Allah salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hmm. Baik. Khair. Ha, jadi sudah nyaman mulia Allah Subhanahu Taala. Mari kita sama-sama pertukaran ayat sekali insya-Allah. Dan mari kita sama-sama meneruskan kajian ilmu kita pada malam barokah ini dengan membaca أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا يأتي بِالْحَسَنَةِ إلا الله بسم الله ما شاء الله لَا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله خير سيدا جماعة مولك الله سبحانه وتعالى باي اده سؤال تالي الله مسلي على محمد وله أُمِّي الزهراء سمعتم أميلين الزهراء تعال بوا Hati, okey. Ustaz yang dirahmati Allah SWT nak tanya soalan. Saya pandai uji Allah. Yang berat juga di sisi manusia lemah. Okay. Berat. Kita yang rasa berat. Sebenarnya di sisi Allah. La yukalifullahu nafsan illa usaha. Yang pasti kita mampu tanggung. Ha. Uh, Baik. tak habis dia. Ujian berat. Ha. Uh. tadi? Umilin. Okey, adakah saya kenal Allah Subhanahu Wa Taala setelah redha sudah hati benarnya? Ah, soalan. Nak kenal Allah ni adakah saya kenal setelah saya redha? Okey, baik. Jadi sedang nyemai mulia Allah Taala. Ni saya nak jawab soalan tu. Baik. Kenal ni dalam konteks saya nak mudahkan perbahasan lah. Terbukanya hati kita ni dengan Allah. Allah yang pilih. Yahdillahu nurihi mayasyah. Surah An-Nur ayat 35 ya. Eh? Surah An-Nur ayat 35. Ini juga antara amalan yang boleh dijadikan sebagai amalan Surah An-Nur. Allahu nurus samawati wal ardi Masal nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujajah الزجاجة كأنها كوكب دوري يوقد من شجرة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نور على نور Yahdin la ulina nurihim may yasha wa yudrimu Allahul amsalan linnas wallahu bikunnis shayin alim Surah An-Nur ayat 35 Ustaz macam mana nak betul-betul merada merada redha nak redha dengan ujian Allah nah baik Sambil-sambil tu share, like, share and like. Sambil-sambil tu. Baik. Yang pertama, Allah pilih. Nak redha, nak kita ni redha, nak kenal Allah, nak kenal Allah. Syarat utama nak nak kenal Allah, nak tak nak redha, nak redha mesti kena kenal. Macam mana nak redha kalau tak kenal? Dia mesti bermula dengan kenal. Sebab tu ulama' tak awaludin ma'rifatullah. Jadi maknanya sekarang. Bila kata nak kenal Allah. Itu mestilah dengan Allah pilih. Dalam surah An-Nur ni. Allah berfirman tadi apa? Yahdillah muli nurihi man Yahdillah. Yahdillah. huda yahdillahu yahdillahu linurihi may Allah memberi hidayah dan petunjuk kepada siapanya aku kehendaki Baik sekarang ni bila kata pertama kena pasti Allah pilih faham ni Allah pilih tak semua boleh tapi Allah pilih bila kata Allah pilih Allah berhak pilih siapa-siapa ha okey tu sebab Allah berkehendak yahdilahu nurih man yasha pada siapa Baik. Kalau kata Allah pilih dalam satu hadis Nabi SAW, hadis mafhum hadis ni ayat ni oh, boleh hafal apa ya. Kalau boleh hafal apa? Tak boleh hafal bacalah. Surah An-Nur ayat 35. Allahu nurus samawati wal Allah cahaya langit dan bumi. Ya. Baik. Kata hadis Nabi SAW, Sesiapanya Allah nak berikan dia kebaikan mayuridillahu bi khairan yufaqihu hafidin Siapanya Allah pilih ha apa ciri Allah pilih Apa ciri Allah pilih Pertama kita kena faham Allah ni nak nak kena Allah dengan Allah pilih Baik macam mana Allah pilih kita Maka faqih faqihu faqihu hafidin Yufaki. Yufakihu Yufaki hu hafidin. Mana kefahaman? Ah ha, nampak diberi kefahaman. Kefahaman di dalam ad-din. Yaani agama. Okay, sekarang boleh. Okay, sekarang ni tak apa. Nah, sekarang ni tak kisah. Nak amal-amalkan apa. Sekarang umilin semua faham dulu struktur ni. Kadang dia beramal-beramal-beramal. Kena ujian tumbang lagi. Kan saya cakap. Saya dengar apa baik Saya fokus sekejap. Saya nak cakap ni. Sebelum masing-masing mengeluarkan amalan masing-masing. Tahu semuanya, semua dah beramalan lah ni. Bukan bukan jenis baru budak tarikah. Faham tak? Saya bercakap dengan orang yang dah pandai ajar Quran mungkin. Pandai berzikir. Masing-masing dah, dah ada amalan. Cuma saya nak bagi tahu. Dalam kita beramal ni. Buatlah apa amalan pun. Jangan pecah divide by two. Sebelum saya sambung atas balik. Ingat amalan apa yang duk amalan tujuh kali tujuh pagi tujuh petang tu. Apa amalan-amalan. Dia duduk kat satu bahagian sini. Amalan. A pool of amalan. Dan di sini satu side lagi adalah kehidupan. Ingat. Amalan tujuh kali, lapan kali, seratus kali, sibuk kali. Ini semua kat sini. Ini. Dari sini ada apa? Apa nak bubuh pada kehidupan? Bubuh pada amalan? Eh, ada. Sebab dalam kehidupan ni, bukannya beramal itu, itu je. Cuma, Amalan ni akan diletak pada kehidupan. Cuma, Dalam kehidupan ni ada apa? Ha, ni kena faham konsep dulu. Falsafah ataupun usulnya. Jangan nanti buat, Nanti keluar lagi soalan. Macam mana Ustaz nak reda ni? Ha, tadi kata dah beramal dah. Dah tujuh kali, tujuh pagi, tujuh petang. Ha? Dah beramal lah. Nampak? Tak apa, tak apa. Bagus. Ini kita sesi dua hala. Upah umilin. <S -ppo -note> bagus, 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 bagus. Tak ada masalah. InsyaAllah. Khair. Baik. Sekarang ni, bila kita buat semua kat sini. Semua sekarang fokus kat sini. Betul tak? Sini fokus kita amalan, fokus amalan, fokus amalan. Memang, memanglah fokusnya pun amalan. Ayukum ahsanu amala. Cuma barang perlu diingat, amalan dan kehidupan. Amalan akan dibubuh pada kehidupan. Soal kehidupan ada apa pula? Ha. Nah, Disitulah situlah nak saya pernah rukaikan. Benar. Ya, dalam kehidupan kena ada yakin. Nah, bagus. Atau dalam kehidupan kena ada faham. Bila faham baru datang yakin. Faham duduk pada kehidupan bukan pada amalan. Sebab ada orang tahu beramal tapi tak faham. Dalam bab beramal kena tahu. Beramal kena tahu. Yang ni ada ilmu. Ilmu ambil tahu. Cara buat kena kena tahu. Solat, zikir kena tahu. Tapi faham duduk kat sini. Faham sebab tu Eh, beramal tapi lain macamlah kefahaman dia. Nampak? Dia beramal tapi lain macamlah kefahaman dia. Eh, tak terikutlah aku kefahaman dia. Maka datanglah dipanggil kefahaman-fahaman fahaman, fahaman sesat. Walaupun beramal dia nampak betul. Siapa? Iblis. Beramal betul tidak? Betul. Kehidupan dia macam mana? Sesat. Di dalam kehidupan dia tiada keyakinan. Adakah keyakinan dibina dengan amal? Tidak, keyakinan tidak terbina dengan amal. Keyakinan itu dibina dengan ilmu. Sebab tu dalam kehidupan ini, ya ini untuk beramal kena ada ilmu, tapi untuk yakin kena ada ilmu. Ilmu yakin dia panggil. Sedang jemaah mulia Allah Ta'ala. Maka bila balik tadi, bila Allah nak pilih kita, untuk kenal Allah bukan kenal amal. Kadang-kadang kita dok kenal amal bukan kenal Allah. Kita banyak kenal amal, kita banyak berbangga pula kadang dengan amal tu. Nampak? Malah kadang-kadang kita buat comparison. Nah ni, nah, tak mampu nak kenal Allah sebab amal tak kuat. Dah tu iblis dia punya beramal, tapi tu kenapa menjadi orang yang paling Allah marah? kana minal kafirin. Nampak? Baik. Jadi bila kata bermula dengan yakin, beramal dengan yakin. Nampak? Beramal dengan yakin. Maka amal ni dalam konteks taatlah. Sebab apa dia beramal sebab taat Allah suruh. Tapi ketaatan kalau tak ada keyakinan dia tak akan taat. Buat apa saya taat dengan suami saya? Apa saya dapat? Nampak. Rupa dia tak yakin. Apa saya dapat? Saya selawat selawat selawat. Apa saya dapat? Dia tak yakin. Malah keyakinan dia telah bertukar arah. Dia yakin dengan amal. Allahu akbar. Ada yakin pula dengan amal. ini salah. Ini betul. Ke jika dia yakin dengan amal, maka syirik. Kalau tidak beramal, zindik. Zindik maknanya rosak. Tak, no value. Langsung tak ada apa. Ha, dia kena faham. Jadi maknanya sekarang, nampak tak perletakan ke mana? Amal dan kehidupan. Faham? Orang yang jalan menuju Allah mengenal-mengenal Allah ni, ni jalan kehidupan dia ni. Pasti ketika Allah pilih dia untuk kenal Allah Pasti dia akan pergi kepada amal Pasti Sebab itu baginda Nabi SAW Antara yang paling makrifat Tapi tak tinggal solat Solat itu amalan lah Nabi SAW antara yang paling makrifat Tapi tak tinggal keluarga Nabi lagi ramai isteri lagi ada Nabi SAW antara yang makrifat Tapi Nabi tak pernah tinggalkan pentadbiran Nabi lah yang memerintah negara Malah dunia Malah menjadi Ha, pemimpin seluruh alam... Maka maknanya... Dalam kehidupan... Kehidupan tu perjalanan... Kehidupan... The whole of life... Huh. Sepanjang kehidupan... Daripada umur balik contoh... 15 tahun ke 9 tahun perempuan... Sehinggalah tutup mata... Katalah Allah bagi tempoh umur... Katalah... Wallah alam lah... Tak tahulah wallah alam... Baik nasim. Ha? setengah semuin kata Nabi sallallahu alaihi wasallam antara 60 ke 70 umur umatku. Ha? Maka sepanjang perjalanan hidup ini isinya adalah mengenal. Mengenal Allah. Orang nak kena mengenal dia kena faham Allah bagi dia faham. Faham arti kehidupan, faham kehidupan. Faham kehidupannya bagaimana? Kehidupan yang penuh dengan ketaatan. Pasti. Yang mana kenapa dia boleh faham dengan ketahatan? Bila dia faham, maka Allah campakkan dalam hatinya itu yakin. Dan ini semua dimulai dengan ilmu. Ini kehidupan. Sepanjang kehidupan. Sebab itu dalam surah Az-Zariyat ayat 56. illa budun kata ulama Ini liyabudun ni maknanya liyarafun kenal Al-mufassirin mengatakan liyabudun ni sembah ni maknanya berbalik kepada agenda utama kenal Tapi kenal ni pasti akan beramal orang yang kenal pasti beramal orang beramal tentu kenal itu je Hmm. Orang yang kenal Pasti beramal Orang yang beramal Belum tentu kenal Jadi sekarang ni Dia beramal Kenal lah Kenalah seiring Sebab tu kena seiring Nampak tak tadi Amal buat dah Kenal sudah Oh sekali Ya malah ini yang utama Maka perjalanan seseorang itu bagaimanapun keadaan hidup dia itu Maka Allah akan perjalankan kalau Allah pilihlah dia ini ketika umur berapa Untuk kenal Allah, pum, kena push button, button dia tu, pop, kena, dia kenal Bila kenal, pasti berubah kehidupan dia Tak adalah bila kenal makin macam tu perangai, dari tu orang tak kenal Macam kita lah tuan-tuan, bila kita dah kenal Tak payah jauh lah, saya ambil contoh lah, perkahwinan lah Masa bujang, rambut serabai, baju serabai. Pakai kot dan, kot suka dia pakai. Tapi selang berapa ketika tengok, ai, bertencur rambut. Tencur, tencur, tencur. Disikat, dia elok dia. Dah pandai pakai dia Dulu tak reti. Dulu tengit panggil. Dah pandai dah pakai. Ha, kancing tu lah pakai ke atas. Keluar. Eh. Hey, Semak-semak ni gimana? Ha, kita tengok perubahan tu maknanya dia dah kenal marka dia. Nampak? Kenal perempuan pun dah berubah dah jalan dia. Kenal Allah macam tu. Lemah semangat. Saya ni lemah. Itu orang tak kenal. Orang yang kenal, daripada hidup tak ada erti. Ha. Mulut celik. Hai. Kenapa? Saya dah jumpa buah hati saya ustaz pengeran jantung ulam, empedu, apa ha, semua bantai sekali oh berseri seri saya dah jumpa makna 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 apa makna saya dah jumpa jijah ustaz hmm. jumpa jijah pun dah boleh pakai cantik jumpa jijah pun dah mula cakap elok ha, apa yang jijah suka dia suka jijah jijah suka makan apa jijah saya suka makan apa ni Empedu. oh empedu saya pun suka Padahal pedu punya pahit. Dia bab bubuh kata, cepat jijah suka. Orang kena pasti berubah. Jadi kalau yang klaim dia tu oh kena Allah, kena Allah tapi mulut tak berubah, pakaian tak berubah, cakap tak berubah, masih risau, masih resah, so belum kenallah. Bayangkan jumpa makhluk pun dah ada inspirasi, terinspirasi dengan makhluk. Pagi-pagi nak kena tengok muka dia, dengar ceramah nak oh semangat. Dah. Kalau jumpa Allah, pasti lebih hebat daripada jumpa makhluk. Allahu Akbar. Nah. Dah jumpa marka, silap ibu bulan tukar jadi neraka. Faham? Jumpa neraka, Ustaz. Ingatkan jumpa neraka pun jumpa neraka. Tak? Habis. Hmm. Allah. Jemaah macam mana Ustaz? Jemaah dengan leban leman dah settle. Ini jejah pula. <laughs> Allahu Akbar. Jadi sedang jemaahnya mula ke Allah Ta'ala. Jadi kalau kita hari ini klaim kita ni membawa amalan yang diredak ya Allah. Kalau tinggal jemaah, tak boleh. Ini jejah tu madu si jemaah. Ada lagi, jemah ada. Jijah ni madu. ah ha, pandai Puan Nur Sakinah. Ha, madu, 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 madu. Ha, jijah tetap ada. Jijah tetap ada. Jemah tetap ada. Ha, jemah, jijah. Sagi, siapa lagi? Ha, kita tengok lagi dua orang lagi. Kita cukupkan kota dia. Si Leman ni, untung badan Abang Leman ni Untung Untuk badan. Semuanya itu isi, isi solehah semuanya target alalan target biar soleha alalan pegang isteri biar jadi bidadari kalau tak berani tak kalau pegang tak jadi bidadari jangan ada isteri oh, amboi tu sekali ustaz iyalah apa gunanya ada dunia tapi ke neraka baik tak ada dunia apa gunanya ada harta tapi tak jadi pahala untuk apa ada harta apa gunanya ada isteri tapi tidak jadi bidadari apa guna ada suami tapi tidak bawa masuk ke syurga fidausi? Apa guna yang ada suami? Dah ada fast track dah. Tapi tak masuk syurga fidausi. Sebab apa? Sebab tak mahu. Itu je. Illa abah, kata Nabi SAW. Illa a abah. Hmm. Illa abah. Hmm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik, jadi kita faham balik. Ya? Maknanya kehidupan itu perlukan pengisian ketaatan. Ketaatan. Ketaatan itu dimasukkan dengan keyakinan. Hanya orang yakin saja yang dia akan mampu taat. Orang yang tak yakin dia tak akan taat. Macam mana nak taat? Sebab tak yakin. Tak boleh. Allahu Akbar. Ya, Ummu Jahmi. Tak mahu, bukan tak nak. Bukan tak boleh. Bukannya tak boleh, tapi tak mahu. Allah Sebab boleh tak boleh, bukan atas diri manusia. Boleh tak boleh pada Allah. Allah maha penyayang. ini kalau kenal ni. Bila kenal Allah dengan segala nama-namanya yang terpuji, dengan syariatullahnya, dengan sunatullahnya, jadi datanglah kita huznuzan, huznuzan kita pada Allah SWT. Baik. Jadi maknanya sekarang, tanda Allah pilih tadi. Pertama, Allah bagi faham. Ciri Allah bagi faham, dia istiqamah dengan majlis ilmu. Itu Allah nak bagi faham. Sebab faham bukan sekali. Faham bukan itu jam dapat. Faham ni berkali-kali. Maknanya, kalau Allah nak bagi dia faham, dia berkali-kali nak dengar. Kalau Allah nak bagi faham lah. Tapi kalau Allah tak nak bagi dia faham, tak, tak nak pilih dia, dia akan berpaling. Tak payahlah. Dah terang-terang nak ngajar tentang Allah kan? Dah terang-terang dah nama nak ngajar tentang Allah, hakikat. Pum. Tak lekat. Kalau hmm. Allah tak nak bagi lah tu. Kenapa Allah tak nak bagi? Kerana dia tidak mahu. Apa yang menyebabkan dia tidak mahu ustaz? Ada dunia. Keseronokan dia masih pada perkara lain. Mungkin mungkin dia lihat kepada siapa yang bercakap, kepada makhluk, mungkin pada orang. Dia bukan pada ilmu. Hanya kita ni asal dengan nak kenal Allah ni kita tu. Siapa yang mengajar kenal Allah ni kita macam, ni ustaz ni mengajar kenal Allah, kenal Allah, kenal Allah, kenal Allah. Asal bunyi kenal Allah ni kita nak dengar. Kemudian kita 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 ukur dengan hati kita. Sebab hati ni akan jadi fatwa sebenarnya. Aile macam ni, ni tak sedar hati dia ni. Tinggalkan. Itu saja. Bukan sebab orang. Tengok ilmu. Eh, kena Allah ni. Pum, terpacak. Asal nak kena Allah dia jadi. Buku tu dia tengok. pop, kena Allah dia. Zap. Dia jadi macam excited. Datang gairah dia. Ha, tu tanda Allah nak pilih tu. Tapi kalau dia. Hmm, ni ni, ni, ni orang ni, ni tak sedap dia ni. Yang ni. Cik cik boleh, cik cik cik, cik, cik. Ah, ni, ha, ah, ni makam tinggi. <laughs> ah, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Yang ni. Ha, ni okey sikit, sejuk mata mandang. Ha, ni tak selera lah. Ha, dia, makna ni, dia pilih makhluk, bukan pilih Allah. Dalam nak belajar pun gagal lah. Sebab tu Allah buat. Bagaimana cabaran untuk orang kena Allah ni kan? Dia uji berkali-kali tu sebab dia tengok dia, dia nak kena orang ke? Nak nak, nak, nak kenal siapa? Kadang-kadang tu dia kaji pun tengok eh, ni. Ustaz tak ni, benar sikit ni. Dia mula nak kenal. Dia tengok kelemahan-kelemahan. Allahu Akbar. Dah keluar dah lama. Joyah, jenak pun keluar. Ni mana datang. Tak, tak boleh. Tak boleh. Puan Yat. Ada. <laughs> ha, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Khair. Baik. Ha, fokus, fokus. Dah abaikan jemah dengan jijah tu. Dua orang dia tentu abaikan. Hmm. Sama macam mana, mana tak adalah istiqomah, separuh je. Tiada lah, sempurna. Sebab tu, Puan, ha, bila kata separuh jalan, tak boleh. Kita kena habiskan. Ha? Hanya Allah pilih memilih. Siapa yang dipilih? Mana Allah pilih dia? Nak bagi faham dengan Allah pilih dia untuk majlis ilmu. Allah bagi dia faham. Hmm? Baik. Yang kedua, ini saya kaitkan dengan... Syekh Ibnu Ataila Askandari rahimahu taala, Imam Ibnu Ataila Askandari wa taala dalam Hakikat Tauhid dan Tasawuf. Antara cirinya Allah pilih itu adalah Allah akan ringankan lidah dia. Ha, ini tajuk kita ni amanah dalam lisan. Ringan lidah ni kan biasa tak orang cakap ringan tangan. Mana ringan tangan ni suka tolong lah. Ada ringan tangan kedua ni memang nak sepantang silat sikit. Lempang, tampak, dah, pang, sedah. tu ringan tangan. Ada orang kata ringan lidah. Ringan lidah ni pun ada penggunaannya. Eh, hey, laser ni mulut. Ha, nah, tu ringan dia lidah ni. Tapi ingat, ini nombor satu. Bila kata dah faham, ringan lidah ni untuk apa? Berdoa. berdoa bukan sebut berdoa ni baca doa baca ni maknanya faham apa yang diminta datang amanah dalam lisan apa lagi berzikir dalamnya ada tasbih tahmid takbir tasbih tahmid takbir ini antara ciri-nya Allah akan ringankan Allah nak pilih dia mulut dia ringan meminta berdoa belum kata-kata belum doa lagi ya ada orang kata setiap kata-kata tu doa belum kata-kata kata-kata saja -kata cuma yang pasti setiap kata-kata ada dosa dan pahala doa belum tentu sebab doa ni dia ibadah. Ibadah ni mesti ada dia punya uh, dia panggil adab dia. Antaranya adalah mesti memuji Allah, mesti selawat pada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dengan tambahan sunatnya menghadap kiblat, berwuduk. Ya. Ini amalan-amalannya. Sebab tu doa lepas solat itu uh, antara doa yang makbul sebab dalam keadaan kita beribadah. Allahumma uh, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baik. Dan zikir dengan salawat. Malah ulama meletakkan salawat ini. Nombor satu. Cuma salawat itu ialah Allah dan Rasul kan. Salawat. Cuma. Kalau kita lihat. Allahumma. Depan dia Allah dah. Allah. depan ada nama Allah dah. Allahumma. Mana ini dah zikir dah ni? Dah sebut. Sebut dan faham. Dan ini kata ulama, Allahumma ni dah doa dah. Sebab tu dah antara orang yang Allah pilih dia ni akan mendapat ma'rifatullah itu ada Allah akan ringan dia berselawat pada bagi Nabi SAW. Sebab tu bagi Nabi SAW antara yang mengajar kita tentang Allah. Mengajak kita pada kegelapan kepada cahaya yang terang. Itu bagi Nabi SAW. Sebab itu antara yang tidak boleh tidak bagi yang pengamal ataupun yang nak mengisi kehidupan dengan yakin, itu pasti dia punya perisai yang salawat pada bagi Nabi SAW. Dan salawatnya itu mestilah salawat yang bersamanya taat. Dia tidak bolehlah salawat tapi tidak taat. Dia salawat pasti akan jadi orang yang taat. Dari segi kata-katanya, dari segi percakapannya, dari segi perwatakannya, Takkanlah selawat pada Nabi SAW tapi benci sunnah Nabi. Mana mungkin kan? Selawat pada Nabi SAW tapi benci poligami. Oh, contoh. Eh, Ustaz, poligami bukan sunnah. Poligami tidak sunnah tapi nikah itu sunnah. Jadi, Allahumma salli, Allahumma, Allahumma ni dah termasuk dengan doa ni. Ya Allah, sebab tu dia termasuk doa. No Siapanya Allahumma salli ala Muhammad. Dia sedang berdoa dan berselawat dan berzikir. Allahu Akbar. Kombo. Tiga. Jalan sekali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ustaz, saya tak sebut pun hajat. Dia ni sebut hajat ni dalam konteks memang dalam, dalam satu keadaan kita akan sebut apa yang kita nak. Tapi dalam satu keadaan, ketika kita mengutamakan keutamaan yang Allah nak. ini yani Allah nak kita berselawat. Maka di saat itulah makbul lah ajak kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Akhirnya berdoa, berzikir, berselawat ni dirangkum kepada selawatlah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ah. Okey. Baik. Di sini lafaz ini termasuk dah doa dan zikir. Allahumma tu. Kemudian kita doa minta kepada Nabi SAW selawat ni ni. Okay. Jadi lazimi lazimi dengan selawat berbagi Nabi SAW dan apabila perkara ini dilakukan secara berulang kali dia dia panggil ada repetition. Zikir ni mana wirid, wirid. Ah, ha, ni wirid. Wirid ni maknanya berulang kali. Ustaz, kenapa berulang kali? Sebab dalam ulangan itu akan datangnya kefahaman. Ah, ha, ingat tadi kita nak apa tadi? Faham. Kita kena ada medium yang membawa untuk faham ni, sidan jemaah yang mulia Allah Taala. Amanah dalam lisan ni, dia kena lisan yang bercahaya. Allah, lisan yang bercahaya, ustaz. Macam mana tu Ustaz yang percaya? Kerana padanya ada kata-kata yang ada ilmu. ini amanah ni. Percakapan dia, percakapan yang penuh dengan ilmu. Dia tak ada cakap sia-sia. Allah Akbar. Sebab tu Nabi SAW itu percakapannya illa wahyu yuha. Kita nak orang kenal kita ataupun Allah kenal kita dengan lisan yang penuh dengan ilmu. Berkata-kata ni kata-katanya kata tidak sia-sia. Jadi dengan kita ulang wirid ataupun salawat doa ni semua, dia ilmu ni cahaya. Bila cahaya, apa kesannya adalah dia akan masuk ke dalam jiwa. Itu turutan dia nak masuk ni. Ilmu tu cahaya, sebelum ilmu tu masuk, cahaya tu masuk dulu. Jadi Ilmu ni kita masih sedang belajar kan. Ilmu mana boleh dapat on the spot. Melainkan ilmu-ilmu yang bersifat laduni. Allah bagi tanpa belajar. Tapi itu makam-makam aulia, -makam, ha, awliya. Makam-makam orang -makam salih. Allah. Akbar. Ha, susah orang awam nak dapat. Saya tanya sendiri dengan suruh sama. Mufti Selangor dengan Mufti Kelantan. Cuma mau tidak mau Makam tarik ni nampak jalan. Ni amanah ni. Ini mesti bermula dengan lisan balik. Amanah pada risan kita nak gunakan balik, susun balik. Ha, tak tahu nak nak cakap banyak selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Selawat lagi Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Sebab apa? Sebab kita nakkan cahaya tu. Bila cahaya sudah masuk dalam hati bila nur melimpah di hati. Bila nur, ha, guna Ini lagu ni arwah ni nada murni bila nur melimpah di hati manusia itu bangun nampak bila nur limpah di hati barulah amanah dalam lisan ha, nah, nampak ini yang kita amanah dalam lisan sebab amanah dalam lisan apa amanah pada lisan tak ada lain wa rabbaka fakabbir membesarkan Allah atau lisan yang memuji Allah tak ada lain lisan ulama bahas tak ada guna benda lain tak ada sebenarnya Allahu akbar kata-katanya macam kita dah bincangkan sebelum ni perbezaan kalam kalam kebenaran kalam kebatilan kalam amanah ni lisannya penuh dengan keyakinan lisannya terpancar kalau cahaya ni dah dah sifat tapi terpancar keyakinan bila bercakap tu kita boleh dengar zap oh yakin dia cakap Malah dia memberikan satu intipati, memberikan ni Nabi SAW memberikan kesan kepada yang mendengarnya Zab. Sebab kata-katanya itu terpancar keyakinan. Yang mana keyakinan ini dapat daripada hasil daripada dia memuji Allah, membesarkan Allah. Dan semua ini tidak akan boleh dibuat selagi mana hati dia tidak ada cahaya. Allah. Sebab tu dok kita dok cerita-cerita buang dunia, dunia jangan risau dengan dunia kita hancurkan dunia kita cerita tentang hakikat supaya tak tak lekat. Lagu tak sambung, lupa lirik, Ustaz. Ustaz Naim. Lagu lama tu, bila nur melimpah di hati manusia itu bangun dari alam kegelapan ibarat mata yang berseri ha tu jelah lain semua laju ha zawjah abdul karim lagu apa bila nur melimpah di hati nada murni tu Jangan jahit lama lagu tu, arwah tu. Arwah Sa'asri hmm. Jadi kata-kata orang yang lisannya tu terpancar keyakinan, maka kata-katanya itu menjadi panduan. Akan jadi panduan. Menjadi bimbingan. Menambah keimanan. Ini kata-kata yang paling tinggi itu menambah keimanan panduan bimbingan keimanan menambah ketenangan kita dengar ini yang keyakinan ini hmm. lagu pandangan mata wah ini ini minta lagu ni Lagu apa tu? Pandangan mata selalu menipu pandangan zahir. Lupalah saya. Hmm. Hmm. Apa yang dikatakan warid itu? Puan Umi. Apa yang dikatakan warid? Zikir. Sehingga zikir menjadi wirid. Wirid tu apa? Ulangan. Nak jadi warik tu sebati. Apa mana sebati? Macam tadi berbalik tentang zikirnya di sini kan. Kalau ada sebut zikir amal lafaz ni di sini. Tapi kita membincangkan di sini sebenarnya. Biar kehidupannya. Zikir lafaz ini kehidupannya kena sebati. Maknanya bukan sekadar lafaz tetapi hidupnya itu zikir. Allah Akbar. Sebab tu amanu wa amilu Dalam kehidupan ni ada dua suruhan. Amanu, iman, amal. Amal soleh. Baik. Amal soleh boleh duduk di sini dan amal soleh ini juga duduk di kehidupan. Iman sudah pasti duduk pada kehidupan. Sebab itu dalam konteks hidupnya zikir. Itu bermula dengan lisan lah. Sebab lisan ini yang akan menjadi tulah ataupun dia punya kalau dalam bahasa bisnes dia signboard dia. Ha, lisan lah. Kan? Sebab tu dalam surah uh, Ali Imran tak saya kata Al-lazina yaskurun Allah Al-lazina yaskurun Allah Haqiyaman wa ku'udan wa ala junubihim Wahytafankarun fi khulqil sammawati wal ar. Rabbana ma khulqata haza baatila. Subhanak fakina azaban Jadi kita nak kehidupan kita tak nak mulut lapar, zikir tapi kehidupan tidak kita tak nak. Lisan sebut tapi faham tidak kita tidak mahu. Sebut takut Allah tapi dalam kehidupan takut isteri takut suami takut takut ini yang kita tidak mahu ini bukan amanah dalam lisan orang amanah dalam lisan contoh ya saya ambil contoh Okay, baik tadi kita dah bincang tu proses kata amanah lisan eh ya? semua lelaki dan perempuan yang dalam ini rijal wa an-nisa semua so, perhatikan dua-dua ni jemah dengan jizah perhati ah jemah dan jizah dan leman masing-masing sebut ana akhafullah aku takut Allah Takut Allah? Takut. Lisan ya. Semua kata takut Allah, takut Allah. Okey. Kak mana amanah dia? amanahnya adalah dalam kehidupan malah kita sebut nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ini saya pernah sentuh ni. Tapi malam ni kita ada kaitannya di saat sebut nama Allah Rahman Rahim. Mana amanahnya? Rumah tangga bergaduh. Takut, takut. Takut-takut suami kahwin lagi. Takut-takut, tak habis-habis takut. Ya Allah. Duit habislah takut. Ini apa ni? Takut itu takut ni makhluk-makhluk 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 ni mana? Mana amanah dia? Takut tak ada perhatian orang tak puji. Takut orang tak puji. Takut tak dihargai. Mana amanah? Tadi kata takut Allah. Allah Takut bisnes jatuh. Takut orang tak beli. Takut macam-macam takut kita wujudkan. Sedangkan tadi jemah dan jijah ni. Anak takut Allah. Allah tak ambil dengan lisan tu. Allah akan tengok amanah tak dia. Dalam mana? Kehidupan dan lagi sekali. Iblis gagal dalam perkara ini sedang jemahnya mulia Allah Ta'ala. Iblis takut jawatan dia diambil oleh Nabi Adam AS. Akhirnya dia buat kerosakan. Di saat takut dia kepada makhluk bergaduh. Bergaduh. Tampau pun tumbuk. Cerai berai. Minta cakap. Sebab ketakutan itu menguasai hidup dia. Bukan Allah yang menguasai hidup dia. Kalau Allah yang menguasai hidup dia, takut Allah menguasai hidup dia, dia tak akan berani buat kehancuran. Sebab Allah kata jangan buat kehancuran. La tufsidu fil Mulut dia akan jaga. Dia tak akan buat mulut yang mengundang kehancuran. Ha, ha, ha. Ikut ikut abang lah. Ikut abang lah. Ha, ha. lah, lah. Ini mengundang kehancuran. Patutnya, ya, ya bang saya silap dah. Tutup kes. Ini buat kerah dia je. Buat ego dia je. Mana yang kata takut Allah ni? Mana yang kata ma'rifatullah? Mana yang kata zikir-zikir pecah tasbih tu mana? Bila mari kepada ujian kehidupan, nampak diri, nampak keakuan, nampak habis semua. Allahu Akbar. Ini yang pandangan mata selalu menipu pandangan akal lautan nafsu melulu benar itu Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi takut dengan covid ya itu syariat lah takut syariat okey lagi apa apa nama apa dah hilang mana covid ni Ha, Puan Nurul Farina. Takut adat okey lagi tapi dia takut dengan kebendaan tapi dengan macam saya bagi tahulah. Kita takut dengan kesusahan dunia tapi kita tak takut dengan kesusahan di akhirat sana. Ha, contoh kan. Allahu Akbar. Jadi sekarang ni dia ya, takut ustaz dengan api neraka seksa dah. Kalau kita takut api neraka sekarang ni imbangin dengan roja harap kepada Allah ketakutan wallahi kalau sekiranya saya nak bagi tahu tuan-tuan sedjermai munika Allah taala kalau benar ketakutan kita itu takut kepada murka Allah kalau benarlah takut kepada Allah hidup kita bukan takut hidup kita akan jadi tenang dia tak ada je uh oh, takutnya dengan murka Allah ni ustaz takut kubur takut ni Maknanya dia tak tenang tu. Maknanya dia belum bukan takut murka Allah ni. Dia sekadar takut makhluk je. Dia. dia takut dengan silam dia. Tapi tak buat apa-apa. Kalau benar dia takut dengan murka Allah, janganlah buat apa yang Allah murka. Itu maksud dia. Bukan untuk terkenang kenang Oh, terkenang-kenang neraka ni sampai tak buat apa-apa. Terkenang-kenang kubur sampai tak buat apa-apa. Bukan macam tu. Kalau benar takut murka Allah, jangan buat apa yang Allah murka. Itu maksud dia. Bukan kata habillah saya, matilah saya, kena bakar dengan api neraka. saya ustaz, habillah saya. Allah kata, aku ni maha pengampun. Memanglah aku akan bagi satu azab yang amat pedih. Inna azabila syadid. Allah kata. Tapi dapat yang sama. Aku ni maha pengampun. Dah tahu ni aku ni murka. Janganlah buat apa yang aku murka. Maka kalau betul dia takut dengan murka Allah, dia akan tenang. Sebab dia tak buat apa yang Allah murka. Tak bergaduh dengan suami. Sebab bergaduh dengan suami ke Allah murka. Tapi dia buat relax. Dia tak takut. mana dia tak takutlah. Ha, Sebab itu hidup je resah, gerisah. Dia tak takut sebenarnya. Hakikat ni tak takut Allah. Sebut saja. Ha? Hmm. Ya, benda yang kita takut. Biasanya takut kepada Allah akan tenang. Takut kepada makhluk kita akan resah. Ketakutan kepada makhluk... Dia tidak akan tenang, dia akan resah. Resah, contoh takut dengan duit. Dia akan ada penyakit resah. Sini makhluk tetaplah suami ke, isteri ke. Siapa takut dengan isteri, duduk dia resah. Takut dengan suami, duduk dia resah. Takut dengan duit, duduk dia resah. Takut hilang lah, takut kehilangan. Patutnya hilang ni, itu adat. Hilang, tapi jangan hilang taat. Tapi orang tak kisah. Hilang dia dia kata apa biarlah dia suami taat pun tak taat pun tak apalah ha macam tulah dia asal ada je asal ada okeylah ha, tu dia dia patutnya jangan hilang taat Dia tak apalah hilang taat Allahuakbar ya. jadi sedang jemaah yang mulia ke Allah Subhanahuwataala hmm? Si Jemah suka mencabar. Si Leman pantang dicabar. Iyalah, Dah masing-masing cabar mencabar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Sebab tu amanah dalam lisan ni kena faham. Bila sebut amanah dalam lisan, berbalik kepada perbahasan kita tadi. Dalam kita berkata contoh, saya ambil contoh inilah. Banyak tak lisan kita yang kita gunakan untuk puji Allah selama ni? Banyak. Memang hidup kita puji. Bila amanah, tolong jangan salah gunakan mulut itu kembali untuk buat benda yang Allah murka. Itu maksud dia. Itu maksud amanah dalam lisan. Bila kita dah gunakan lisan ini untuk memuji Allah, tolong jangan gunakan untuk bergaduh. Ini bahasa mudah-mudahlah ni. Tolong jangan gunakan mulut ni juga untuk mengomel, mengeluh. Tadi kan dah puji Allah. Ya Allah, engkau lah yang maha kuat. Ya Allah, engkau lah yang maha hebat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bila kena masalah, hai, lila lah. Bukan apa, bukan apa. Yalah kita kan manusia biasa juga. Bukan apa. Kita ni kan pop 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 bercakap dia, bercakap dia tak amanah dalam bercakap. Cuba amanah. Amanah ni eh tak patut aku cakap macam ni. Astagfirullah. Nak nak komplain dia. Sebab kan tadi dah puji Allah, Tiba-tiba dah sebut Ar-Rahman Ar-Rahim. Tiba-tiba je Allah datang ke ujian. Hilang Rahman rahim Hilang puji Allah tadi. Hilang keyakinan yang kita sebut tadi. Mana pergi semua. Bercampur aduk hak dan batin. Ini nama tak boleh. Tak boleh perkara ini berlaku. Sinan jemaah yang mulia ke Allah SWT. Maka di sini kita kena perbaiki. Kita kena letakkan lisan ni. Saya sebenarnya yang memiliki Allah Ta'ala. Nak cerita sikitlah, lah, cerita sikit. Satu ketika dulu tuan-tuan, saya diuji Allah Ta'ala tak boleh bercakap. Cakap dia batu, cakap dia batu, cakap dia batu. Tak boleh, hilang tau. So. Macam Quran tak boleh, patihah tak boleh. Allah cabut, Allah hilangkan sekejap percakapan saya. Maka sejak pada itulah, saya berazam. Saya buat satu, panggil apa? Perjanjian. Kita kena ada satu perjanjian lagi sekali. Berazam, lepas ni Allah bagilah bercakap balik. Aku takkan cakap benda yang mengarut yang sisi. Tak nak, tak nak. Sebab kita dah rasa di saat pum, Allah hilangkan percakapan itu. Nak baca, tak boleh, sesak nafas, Allah Akbar. Jadi di saat Allah kembalikan lisan, kita jagalah untuk Berempat pulas menyampaikan kebenaran. Sama lah juga dengan amalan yang lain. Di saat Allah bagi suami, maka janganlah khianati amanah itu. Di saat Allah bagi isteri, jangan khianati amanah itu di saat Allah bagi mata, telinga, semua ini jangan dikhianati amanah itu. Cuma malam ni saya tekankan lisan amanah lisan itu jangan dikhianati lisan itu. Allahu Akbar. Hmm? jangan dikhianati. Di saat Allah berikan kita mudah dalam berkata-kata, jangan berkata-kata ikut suka. Amanahlah kita dalam menjaganya. Apa dia? Oh, cakap yang baik-baik. Bukan sekadar cakap yang baik-baik itu bahasa-bahasa untuk motivasi. Ini bahasa untuk kebenaran ini amanah dalam lisan. Bukan sekadar kata yang baik-baik. Sebab -baik, kata baik-baik ni kan dia sebut apa yang baik walaupun Allah tak suka. Apa dia? Duk muji orang. Baiklah tu. Allah suka ke? Allah suka tak kita puji makhluk? Soalan, Allah suka ke tidak kita puji makhluk ni? Mana suka? Allah tak suruh kita puji makhluk. Allah suruh berbuat baik dengan makhluk. Ihsan, Allah suruh berbuat baik bukan nak puji tapi buat jahat. Ini puji-puji suami, abang, abang puji ada makna tapi boleh bergaduh, keji terus. Abang tak guna. Habis cerita. Apa cerita? Sebab tu bukan untuk puji, makhluk bukan untuk puji, makhluk untuk buat baik. Buat baik. Bukan suruh puji, puji, puji. Lepas tu, keji. Time nak lembut gigi dari lidah. Oh, tu bahasanya. Time nak lembut gigi dari lidah. Time tak nak. Hmm. Dia campak macam tu lah. Ha? Tak boleh. Ini khianat dalam lisan. Sebab tu puji Allah. Sebelum kita dah sentuh tajuk apa? Puji Allah pada makhluk, puji puji Allah pada dunia. Tiada istilah puji makhluk. Jangan puji makhluk dah lepas ni. Kita berbuat baik pada makhluk. Itu dituntut dalam agama. Berbuat baik dengan isteri. Belailah, tak ada masalah. Buatlah kebaikan apa nak buat pada isteri. Yang paling baik adalah bentuk isteri supaya tak masuk dengan ke. Itu paling baik. Apa tu? Saya tak saya tak nampak. Ada soalan ke? Ha? Nur Hashimah, ustaz tak jawab pula. Apa tu? Atas atas tadi. Nah, ya? ha, ah tu. Ya Abdullah apa? Soalan apa? Ustaz hmm. kadang-kadang ni bukan nak melam suami tapi suara jemaah kalau macam betin. Puan Yad dia begini. Dia tak ada kadang-kadang tolong fikir dengan logik akal yang waraslah. Tamam macam cakap. Kalau kita dah nampak orang berkuasa di depan, dah nampak yang berkuasa di depan mata, apa apa tugas kita sebagai yang tak ada kuasa ni? Kita akan diam. Di saat kita nampak Allah Ta'ala itu berkuasa atas diri kita dan Allah antar suami sebagai ha, ujian, adakah kita berani nak kadang-kadang ustaz, kadang-kadang ni nak maki juga suami tu. Tak tak ada niat, ya. macam petir dia suara jawablah dengan Allah macam tu. Ada berani nak jawab dengan Allah macam tu? Maknanya kita 50-50, kita tak sepenuhnya nak taat. Tidak, kita tak amanah dengan lisan kita. Wallahi. Patut ada beraninya ke nak tinggi suara dengan yang dah ada kuasa? Melainkan kita juga berkuasa. Hati-hati sebab tu saya mulakan tadi bila kita dah faham pasti kita takkan buat bila kita dah kenal Allah. Bila kita dah kenal Allah bagi kenal Allah, bukan kenal suami. Ni dia jadi macam tu sebab dok kenal suami lah tu, kenal makhluk. Tu geram dia nak tinggi suara. Berani tinggi suara dengan Allah ke? Mana boleh? Ada doa, ya Allah, mana ni? Tak turun-turun lagi. Oi, ganas doa. Tinggi suaralah kadang-kadang tu dengan Allah, sekali-sekala. Berani? Dah tu dengan suami kenapa berani? Nampak sangat kita dalam bahasa ni minta maaf cakap hipokrit dengan Allah. Kita muka-muka dengan Allah. Sedangkan suami tu juga adalah terjemahan kuasa Allah. Habis tu suami tu jahat, sabar. Suara. Walatakullahumma ufid. Ada berani tinggi suara dengan mak. Suka tak anak kita tu tinggi suara dengan kita? Orang perempuan tolong ambil tiba perkara ni. Kita dengan suami. Mem buat macam sama rata je. Sebenarnya bapak suami. Sama macam bapak. Sebab tu wali tu. Bapak tu yang menikahkan tu. Bapak. Bila bapak tika aku nikahkan ikau. Maknanya. Darjat dan daulat seorang bapak. Berpindah dekat suami. Kalau kita boleh tinggi suara dengan mak ayah. Maknanya kita anak daraka... ...samalah isteri kalau tinggi suara dengan suami... ...isteri daraka. Sama. Kenapa kita double standard dalam kehidupan ni? Oh, dengan suami, dengan isteri... ...kita boleh. Isteri... ...cakap lah kok tinggi suara. Sebab apa? Sebab sama level kan? Ini ujian. Sebab tu Iblis... ...dengan Nabi Adam AS... ...dia boleh downgrade sebab... ...alah kau siapa... Ana khairu minhu. Kau siapa? Wallahi, kalau benarlah kena Allah hukum Allah tak berani tinggi suara, tak berani nak angkat suara Hati-hati. Bubah sebelum Allah tarik. Allah rentap macam tu je. Mak ayah pun kita tak boleh tinggi suara wahai anak-anak, wala takul lahum ma ufin. Allah kata wala takul lahum ma uf. pun tak boleh. Alah. Ha, dia Aduh, ini tinggi suara. Jegil mata. Tak tahu amalan tu tak ke mana pergi. Hancur amalan tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Jaga protokol. Benar umur Syahmi. Jaga protokol. Ini amanah. Sebab tu, wahai isteri. Isteri, anak-anak. Kita kena tunduk dengan protokol Allah Ta'ala. Ini namanya ma'rifatullah. Kenal Allah. Haa. Faham Ustaz tak salah bertanya? Memanglah ada ke saya tanya, cakap salah bertanya? Saya menunjukkan ketegasan dalam benda yang tegas. Kalau saya pun jawab benda yang, ini melibatkan derhaka, melibatkan dosa yang cash and carry. Dosa yang kita bimbang, silat-silat yang bala-bala yang datang hari hari, penyakit COVID ke, penyakit apa semua ni, antaranya adalah Allah bayar cash kerana lambakan isteri derhaka. Lambakan anak derhaka. Allah bayar kat dunia tau. Syirik pun Allah boleh tahan lagi bayar kat. Ha, tunggu nanti. Ke akhirat. Allah kata orang syirik. Tapi anak deraka. Isteri deraka. Kat dunia Allah bagi. Cash. Jadi benda-benda macam ni. Bila saya terangkan. Bukan saya marah yang bertanya. Saya. Saya describe. Saya cuba duk nampakkan betapa serius masalah ni. Sama dengan masalah akidah. Masalah syirik. Itu ni masalah-masalah yang. Orang suka buat main. Ha, biasalah. Hai, hey, anak takut nak duakan isteri. Hey. Duakan isteri takut. Tapi duakan Allah selamba je buat. Tak ada sikit rasa bersalah. Nampak? Dosa yang besar, deraka, dia anggap biasa. Inilah fitnah akhir zaman. Kita cukup takut. Allah. Cukup takut benda tu. Bala. Mana ada rasa bersalah ketika tengking suami? Tengok macam tadi jemah tanya kan. Ada rasa bersalah ke? Cuba kalau orang berzina tanya dalam ni. Ustaz, apa hukum saya berzina? Berani tanya? Saya dah berzina banyak kali. Berani ke tanya? Hmm. Itu mak punya cerita Puan Rosmimi. Puan Rosmini, mak kita dah kat ayah tu mak punya cerita. Ni kita ni, anak ni. Ataupun kita sebagai isteri ni. Mak dengan ayah, mak dah ke depan, depan tu mak punya cinta. Mak ni, katalah, oh mak dah ke ni. Eh, mak jadi isteri dah ke ni. Kita kan ada anak, kita kan anak kan. Ha, kalau bab ni, saya cakap sini ni je. Kadang-kadang dalam bab ni kita nampak oh, salah mak ayah dengan kadang-kadang bergaduh depan mak. Anak, anak yang baik, dia menjadi, dah mak dia nampak jadi mak, contoh isteri dah ke, jadilah anak yang solehah. Tak Apa masalah? Jadi anak yang solehah. Doakan mak. Ya Allah. Ya Allah. Cagaran, Ya Allah. Mak aku, Ya tinggi suara, Ya Allah. Aku cagarkan dia, aku jadi isteri yang solehah, Aku takkan tinggi suara dekat suami. Ini dah. Mak pun tinggi suara. Anak dua kali tinggi suara dekat suami pula. Ha, kita menurun-menurun pula. -menurun Turun-menurun apa? Ini warisan turun-temurun. Mak meningking suami. Anak pun tengking suami ni warisan turun temurun ni apa putuskan rantaian penyakit itu potong kalau dah nampak mak tengking suara suara depan ayah kita janganlah buat macam tu ya Allah aku azam nak jadi isteri soleha aku azam nak jadi isteri soleha ya Allah sebagai tebus kepada mak aku boleh sebenarnya dia tak ada isu Lemah saya nak jadi anak yang soleh. Kenapa? Mak saya tu derhaka. Ya Allah. Mak dah ke mak je pasal lah. Kita ni anak apa pula? Jangan kait mengait. Jangan jangan attachkan. Faham? Tu cara dia. Tu kaedah dia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Eh? Jadi sedang jemaah yang mulia ke Allah SWT. Baik. Jadi di sinilah ha. ya Pak Rosmini. Tak tapi bagus. Ha. Hmm. Ustaz katanya Allah tidak ampun dosa syirik. Jika kita buat syirik tanpa tahu ianya syirik, Allah ampunkan kita tidak tiada harapan ke kita ni. Sebab itu tiada sebab kita boleh buat kerana ilmu aja di hujung jari. Ha. Mana mungkin tak tahu sedangkan ilmu itu ada. Ha maknanya tadi istilah tak tahulah. Nak ambil tahu ke tidak? Ha, contoh. Ha, bila ambil tahu datanglah kita berjaga-jaga. Orang yang berjaga-jaga itu walaupun dia terbuat juga tapi dia berjaga-jaga, ha, mudah-mudahan Allah ampunkan dia. Sebab tu Allah bagi peluang kita mengucap selalu ucap selalu kan? Ha, kita dalam solat asyhadu alla ilaha illallah ha, lepas tu kita istighfar itu antaranya kita fahamlah takut bimbang-bimbang dan nabi pun doa dalam doa amat surat ha, an nusyika bika syai'an na'lamu wa lima la na'lamu ha, minta lindung daripada syirik eh, yang kita sedar dan tak sedar minta tolong Allah bantu eh Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad Jadi sidang jemaah yang mulia ke Allah Subhanahu taala. Jadi benar Muhammad Tuan Ibrahim. Rugilah dah tahu buat-buat tahu. Itulah itu orang sombong Tuan Haji Sarizah itu kita bimbang tuan orang yang sombong Aba. dia enggan. Ya, dia enggan. Baik, jadi sidang jemaah yang mulia ke Allah Subhanahu taala. Jadi amanah kita pada lisan kita. Amanah kita. Jadi tinggi suara amanah. Kita tidak akan mampu meninggikan suara lisan di saat kita mengenal Allah yang Maha Esa. Sebab itu, rugi kita tidak mengenal Allah SWT. Sebab penyelesaian kepada permasalahan ini hanya kembali dengan mengenal dan memahami kehidupan dengan yakin kepada Allah kembali. Barulah ada kekuatan untuk melakukan ketaatan. Itu kaedah dia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hmm? Sebab tu mohon bila kita berbalik dengan salawat tadi, antara kaedahnya, Allah bagi kita faham dengan cara Allah letakkan kita dalam majlis ilmu. Ha, macam malam ni. Ha, tu dia. Mana Allah nak bagi faham lah tu. InsyaAllah. Allah nak bagi faham, Allah temukan dengan asbab ilmu. Sebab jalan untuk faham tu dengan ilmu, bukan dengan amal. Dengan ilmu. Baik, kemudian bila faham, dengan ilmu tu cahaya, pengikat atau penyubur ni adalah dengan selawat. Allah bagi dia dan zikir, doa, selawat. Ini tiga-tiga -tiga ni cahaya. Bila kita melakukan berkali-kali tadi wirid itu, berkali-kali dia akan jadi warid itu sebati. Tapi sebati ini duduk di mana? Duduk pada kehidupan. Maka dengan cara nak sebatikan dia, nak sebatikan dia itu adalah dengan menjaga amanah lisan. Eh? menjaga amanah lisan sedang jemaah yang mulia Allah taala apa amanah lisan amanah lisan ini adalah di saat mulut kita ini memuji Allah Subhanahu taala maka amanahlah kita dalam menterjemahkannya menjaganya jangan jangan biarkan pengkhianatan berlaku dengan lisan tadi kita khianat kepada lisan itu balik dengan di saat kita puji maka pada sama kita keji dia tidak boleh berada dua perkara itu dipanggil talbisul haqqa bil batil. Bercampur aduk hak dan batil. Bila bercampur aduk hak dan batil, maka tidak dikira lah ha, baik. Dia jadi rosak. Eh? Ha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Buat satu amalan sebab makhluk. Hmm. Ya benar. Buat sebab makhluk, tinggal pun sebab makhluk. Tak bolehlah juga. Hmm. Ya. Benar, sudah pasti saudara jadi Orang yang berselawat itu orang bersyariat. Sebab bila berselawat itu bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling bermakrifat. Tapi pada sama dia bagi Nabi lah yang paling bersyariat. Menguruskan keluarga, menguruskan kehidupan, menguruskan syariat yang Allah suruh. Itu pasti. Dan bila kata selawat, cahaya hatinya. Nur masuk dalam hatinya. Bila nur melimpah di hati, hati masuk cahaya. Bila cahaya sudah melimpah di hati, maka nampaklah dia segala apa yang disuruh oleh Allah. Mana yang haram, mana yang halal, mana suruhan-suruhan, mana yang utama, mana yang kemudian. Maka syariatnya pasti. Sebab orang yang uh, menjaga salawat itu kemudian hatinya terang. Sudah pasti perwatakannya berbeza, kata-katanya berbeza, ketaatannya berbeza. Dengan suaminya itu tidak akan berani tinggi suara. Tak boleh sebabnya dilihat itu kuasa Allah bagi seorang suami pula, tidak akan biarkan isteri tidak terdidik. Buat suka-suka apa yang isteri nak buat. Oh, kot suka. Ha, dia tak boleh kalau dia jangan faham macam ni pula. Dan isteri tak tinggi suara. Suami pun ustaz. Anta apa ciri-ciri je ustaz. Suami pun tak tinggi suara. Ha, jenuh macam tu. Dua-dua dia sepi. Dia sunyi sepi. Ha, dia suami tetap menidik tinggi suara pada tempatnya. Kena macam cikgu. Kan? Ha, guru dia mesti akan ada high volume, high pitching -nya. Di saat macam tadi, saya terangkan benda yang mana yang melibatkan, kena zahirkan ekspresi marah, kena zahirkan. Ini tak apalah. Ha, ha deraka ni, Ginilah lah tuan-tuan perempuan, deraka ni kita terpulang lah masing-masing. Sebab memang deraka ni dosa besar. Dia, bila dosa besar, sebenarnya ialah berat sebenarnya. Orang dia cerita macam Bila nak faham macam tu? Yelah deraka, kita tahu deraka ni tak semua perempuan nak jadi perempuan deraka. Kita tahu. Cuma kita kena yelah, fikir positif. Kan kena, kena pasangan kena toleransi lah ya. Kesudah. Sebab tu dia ulang perangai yang sama. Cuba pakai tu. Deraka ni satu perkara yang Allah murka. Allah bagi cash. Kita dengar pun. Oi. Ay, tak nak buat. Nah, jangan main-main. Dan pak, faktor penceraian tu sebab deraka juga. Mana ada isi yang tak ada deraka tiba diceraikan. Ataupun minta cerai. Pening kita nak faham. Apa hal ni? Solehah sangat. Saya tak bolehlah duduk dengan orang solehah ni. Gila ramak, kan mak? lah ceraikan isi yang solehah. Ugi besar lah dia. Dunia akhirat ugi. Yang bagi ke orang lain yang boleh jaga pula. Biasanya begitulah. Zohirnya perbuatan-perbuatan itu. Asbab neraka. Kita kena tunjukkan. Jangan ingat suka-suka. Macam contoh penceraian. Cerai itu satu benda yang Allah murka. Halal tapi Allah murka. Ini suka-suka je isteri. Ha, ya, cerai lah. Cerai lah. Pang beratau kat dia. Dia ingat apa? Suka-suka je benda tu. Benda yang Allah marah. Marahlah. lah. Tapi ustaz kalau ada tak faham bahasa, ha, tak apa. Kesan dia itulah dia. Berpisah juga akhirnya. Mana benda-benda yang mana serius, kita kena buat serius. Jangan main-main. Nak melawak pergi buat maharaja lawak. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ha. Khair, jadi sudah jemaah yang mulia Allah Subhanahu taala. Jadi makanya kesimpulan kita boleh buat pada malam ni. Okey kita tutup malam ni kita akhiri ini dengan kita buat kesimpulan bahawa ingat setiap kali kita nak menzahirkan dan biasa lisan kita dah diikat dengan pujian dengan Quran dengan lafaz-lafaz yang indah-indah. Jadi next adalah aku kena amanah dengan lisan aku ni. Amanah. Dan yang yang mengikat kita balik adalah dengan tadi makrifatullah, mengenal Allah, lisan minta. Nak kenal Allah. Wan Adi Ustaz dah jadi Allah Akbar. Ambil pengajaran lah. Ya. Saya bukan kata nak menyalah. Ingat, saya saya bukan nak. Tak, tapi biar kita faham. Perbuatan itu ada kesan dia. Eh. Jangan dok suka-suka. Ayat roh, ayat saya kali itu tak pang sekali. <laughs> ya ke? Tak, jangan suka-suka. Malah kita tak nak. Jadi satu trend. macam air zaman perceraian. Ini satu trend. Dia bangga. Ada seorang tu beritahu. Dia cerita perceraian. Tanpa sedar ni. Tengok Allah buka air. Sampai boleh keluar produk pula tu. Dia kata apa? saya cerai umur muda, saya tak takut lagi. Oh, oh. muda tak takut sebab umur muda, market laku tu. Kita dengar sakit jantung. Bukan sakit jiwa ke, jantung tu. Jiwa tu, kita ni, ni sesak jantung. Oh Allah, Abah. kadang itulah. Malah buat, bagi tahu pula. Dan saya tahu pula kelemahan lelaki pula. Oh Allah. Minta maaflah cakap. Saya jangan benda ni jangan buat main lah. Jangan buat main eh. Jangan buat main. Tak amanah. Ha? Hmm. Tak amanah. Tak amanah kita dalam berkata-kata macam tu. Alhamdulillah. Ya, jangan bangga dengan maksiat. Ya, maksiat tu. Benda-benda macam tu maksiat bangga. Patut malu. Malu, malu. Ada kena rasa malu lah. Baik, jadi senajaman yang mulia ke Allah SWT, khair, saya kira cukup setakat tu dulu, kita sambung pengajian kita pada hari Sabtu. besok tak ada, hari Sabtu. Insya Allah dan kita hari Sabtu ada fitness kalbu. Insya Allah. Hmm. Ya, macam-macam. dulu, kalau orang, orang dulu, dulu takut dengan cerai ni malu. Malu. Kan? Malu sangat. Tapi bila sekarang ni, dia tak malu lah. Cerai dia. Why? Why not? Why not? Why not? Uh, kumbang bukan seekor, bunga bukan sekuntum. Amboi. Saya nak bagi satu perkataan lah tuan-tuan. Eh. Bagi kadang-kadang nak bagi sedar sikit. Uh. Ni kita kata umum lah. Saya nak bagi tu fasa apa, apa tadi tu. Cerai tadi. Hati-hati. Pintu ni. Pintu. Pintu. Dia ada tombol lah. Ada kunci kan. Pintu. Satu pintu. Satu kunci ingatlah. Eh? Tapi kalau pintu tu rosak. Tiga kunci boleh masuk, empat kunci boleh masuk. Tapi satu kunci dia master key, dia boleh masuk banyak pintu. Tu master key. Tapi Islam hadkan empat pintu je. Tapi kalau satu pintu ni punya sombong, berbangga dia bahawa hai tak apa. Sebab tu ni benda yang melibatkan maruah, tolong. Sebab tu Allah cukup marah benda ni. Jangan duk bangga. Duk rasa macam, wah tak apa. Maknanya, bimbang-bimbang pintu tu rosak. Melainkan dia taubatan nasuhah. Taubat. Jangan suka-suka duk kata, tak apa, tak apa. Jangan, jangan, jangan. Benda ni tak amanah dalam lisan dia. Tak amanah dalam lisan dia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Khair. Ya, Tuan Haji Mahmud. dengar kuliah sambil selawat. Mantap. Okey, Jadi cukup setakat tu dulu. Moga-moga Allah berkati kita semua. Alhamdulillah malam Jumaat ni yaumul Jumaat Saidul Ayyam perbanyakkan selawat dan salam Kata junjungan mulia Nabi Muhammad SAW. dan besok ha, macam biasa hari Jumaat ni ada waktu yang sangat mustajab bermula malam ini dan sampailah besok sebelum habisnya uh, asar ni nak masuk maghrib tu doalah ya. Ujung-ujung tu doakan saya kita doakan semua Malaysia ni Asbab semua yang menonton ni moga-moga Allah angkat musibah Covid ni insya-Allah lah. Eh, yang mana berpuasa tiga hari tu Yaumil Abid hari putih ingatlah. Ya, itu antara tuntutan yang wasiat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mana yang mampu buatlah. Tak masalah ya. Hmm. Doa-doalah banyak-banyak moga-moga asbab uh, amalan tu tawasul dengan amal Allah angkatlah semua musibah yang ada insya-Allah Khair. Jadi terima kasih banyak atas uh, kesudian bersama-sama dengan saya pada malam ni dalam kuliah pengajian online sampai pukul apa ni? Masya-Allah 11.46. Subhanallah. Uh, apa apa gigihnya tunggu sampai 11.46. Moga-moga Allah gantikan dengan kefahaman dan Allah berikan kekuatannya kepada kita untuk terus istiqamah dan Allah berikan uh, rezeki yang besar untuk kenal Allah Taala. Ini satu nikmat yang besar eh. Insya-Allah kita jumpa lagi pada hari Sabtu malam insya-Allah hari Sabtu uh, hari Sabtu insya-Allah dan fitnah kolbu pagi Moga-moga Allah bantu kita untuk istiqamah. Cukup setakat itu. Mohon ampun, mohon maaf di atas segala kekurangan. Ha, dalam penyampaian saya insyaAllah. Uh, segala kekurangan. Segala ketelanjuran. Kata-kata saya pada malam ini. Moga-moga ha, uh, Allah Ta'ala sajalah yang mampu menyempurnakan perbasan kita pada malam ini. Mohon ampun, mohon maaf lagi sekali. Moga-moga Allah rahmati kita semua. Dan yang menonton semua ini insyaAllah. Moga-moga Allah pilih kita semuanya. Dimasukkan syurga tanpa hisap. Amin ya rabbal alamin. Aku lu qali hadza wa li wa lakum wa bila tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah al asr Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wallahu alam bisawab. Takbir. Allahu akbar.